mereka berkata bahawa dalam riwayat ini Nabi Muhammad ingin menyampaikan maksud berikut iaitu hak Allah ke atas hamba-hambanya hampir sama dengan hak suami ke atas isterinya kedua-dua hak ini telah didekatkan antara satu sama lain inilah yang dimaksudkan oleh Nabi kerana sujud itu hanya dilakukan kepada Allah tetapi jika sujud itu dibenarkan kepada seorang hamba maka ia akan dilakukan kepada suami Maksudnya hak suami itu sebesar hak Allah. Ini adalah satu riwayat yang direka. Wanita dan lelaki dianggap seperti dua bahagian daripada sebiji epal. Kononnya apabila kedua-duanya bersatu barulah sempurna sebiji epal yang lengkap. Tidak, sebenarnya tidak begitu. Setiap orang adalah sebiji epal yang lengkap. Apabila mereka berkahwin, mereka bersatu sebagai dua epal yang berasingan. Jika tidak dipatuhi, seolah-olah kelelakiannya tidak diambil kira dan ini muncul sebagai satu isu kuasa. Kita tidak sepatutnya melihatnya sebagai isu kuasa, malah perlaksanaan kuasa itu sendiri sebenarnya adalah satu masalah. Salam sejahtera kepada semua dari Sekolah Istanbul. Para penonton yang dihormati, hari ini kita akan membincangkan isu ketaatan antara wanita dan lelaki dalam konteks agama. Tetamu kita hari ini ialah Dr. Hidayat Syafqatli Tuksal. Cikgu, selamat datang. Terima kasih. Apa khabar? Alhamdulillah, saya sihat. Semoga Allah memberkati dengan kebaikan. Cikgu, kami ingin melihat hubungan antara wanita dan lelaki dari sudut ketaatan. Dari sudut pandang agama, kita biasanya melihat perspektif bahawa wanita harus taat kepada lelaki. Bagaimana sepatutnya kita menilai dan memahami perkara ini? Adakah ini satu bentuk hubungan yang betul? Mengapa kita memerlukan konsep ketaatan di sini? Sudah tentu isu ini menjadi perbincangan kerana konsep ketaatan memang disebut dalam teks-teks asli kita. Tetapi walaupun tanpa teks-teks tersebut, dalam sistem yang didominasi lelaki, sistem dominasi lelaki sebenarnya bukan hanya sistem yang mengatur hubungan antara lelaki dan wanita. Ia juga merupakan sistem yang mengatur hubungan antara lelaki sesama lelaki dan merupakan satu sistem yang bersifat hierarki. Dalam sistem hierarki, orang yang berada di hierarki bawah diharapkan untuk taat kepada orang yang berada di hierarki atas. Maksudnya mereka diharapkan menerima untuk dipimpin oleh mereka dan mematuhi arahan, permintaan serta kehendak mereka. Ini bukan sesuatu yang hanya berlaku dalam masyarakat muslim sahaja. Maksudnya memang begitulah di seluruh dunia. Sebagai contoh, jika kita lihat pada sistem syarikat sekarang, terdapat satu tahap di mana wacana hak asasi manusia telah sampai. Namun begitu, dalam hubungan pekerjaan di sana sini, konsep ketaatan masih wujud. Walaupun ia dihias atau diubah dalam pelbagai cara yang berbeza, ia tetap ada. Akhirnya, apabila hubungan dibentuk secara hierarki, isu ketaatan akan timbul. Sebab itu dalam al-Quran terdapat ketaatan kepada Allah, ketaatan kepada nabi, ketaatan kepada pemimpin atau ketaatan wanita kepada suami mereka atau ketaatan wanita kepada Allah. Semua ini adalah perkara yang dibangkitkan dalam pelbagai konteks. Namun, dalam mengisi kandungan dan memberi makna kepada perkara-perkara ini, generasi kemudian, para fukaha telah memperluas atau mempertegas isu-isu ini. Terdapat beberapa perubahan yang berlaku. Profesor, ada satu riwayat yang sering dibincangkan Sekiranya aku akan memerintahkan seseorang untuk sujud kepada orang lain, nescaya aku akan memerintahkan wanita sujud kepada suaminya. Riwayat ini telah diterima seolah-olah ia adalah hadis sahih dan hingga hari ini masih dibincangkan dengan wujud satu fahaman yang menyokong wanita sujud dan taat kepada suaminya. Bagaimana sepatutnya kita mentafsirkan perkara ini? Menurut anda apakah maksud sebenar perkara ini? Sekarang ini adalah satu riwayat yang sangat sering digunakan. Sebenarnya ia dianggap sebagai salah satu hadis yang direka-reka. Maksudnya riwayat ini tidak terdapat dalam mana-mana kitab hadis sahih. Ia adalah hadis palsu, telah diakui sebagai hadis rekaan oleh para ulama hadis dan dimasukkan ke dalam kitab-kitab mafzuat iaitu kitab yang menghimpunkan hadis-hadis palsu. Namun kerana ia menyamakan ketaatan kepada lelaki dengan ketaatan kepada Allah, ia menjadi salah satu riwayat yang sangat digemari oleh para penceramah atau ulama yang memberi nasihat kepada orang ramai. Oleh sebab itu, masyarakat sering mendengarnya sehingga mereka menganggapnya sebagai hadis sahih. Kita tidak menemui riwayat ini dalam kitab-kitab hadis, tetapi kita menemuinya dalam syarah-syarah hadis. Khususnya dalam riwayat yang membincangkan tentang kekurangan akal dan agama wanita, para pensyarah hadis dan imam-imam sering menggunakan riwayat ini untuk menjelaskannya. Jadi, mengapa mereka menggunakan riwayat ini walaupun ia tidak sahih mereka berkata, apa yang ingin disampaikan oleh Nabi Muhammad dalam riwayat ini adalah maksudnya hak suami ke atas istrinya hampir setara dengan hak Allah ke atas hamba-nya. Kedua-dua hak ini telah didekatkan antara satu sama lain dan inilah yang ingin disampaikan oleh Nabi. Kerana sujud itu hanya dilakukan kepada Allah, tetapi jika sujud itu dibenarkan kepada seorang hamba, maka ia akan dilakukan kepada suami. Jadi ini bermakna hak suami itu sebesar hak Allah. Sekarang eh ini adalah satu riwayat yang direka, tetapi kesannya memang eh, sangat berpengaruh dalam masyarakat kita, dalam masyarakat Muslim. Ah pengaruhnya sangat kuat dan uh, menyebabkan para isteri merasa mereka harus taat kepada suami mereka kecuali dalam perkara maksiat. Contohnya jika suami menyuruh minum arak, kamu tidak wajib mengikutinya. Apa-apa sajalah. Eh jika suami menyuruh melakukan sesuatu yang haram atau dilarang dalam Islam, kamu tidak boleh mengikutinya. Tetapi dalam perkara yang mubah, difahami bahawa isteri wajib taat kepada semua kehendak suami. Sekarang semungkin ada yang berkata, apa salahnya dengan itu? Apa masalahnya kan? Maksudnya biarlah wanita taat kepada suami mereka. Tapi ini bukanlah isu yang semudah itu. Kerana eh perkara ini berubah menjadi sesuatu yang lain. Eh contohnya ketaatan wanita kepada bapanya juga dibincangkan. Maksudnya terutamanya jika dia belum berkahwin, ketaatan kepada ahli keluarga lelaki. Tetapi perkara-perkara ini tidak begitu banyak dibincangkan. Namun ketaatan wanita kepada suami sangat kerap dibicarakan. Eh, malah dikatakan jika wanita keluar rumah tanpa izin suaminya, malaikat akan melaknatnya. Jika wanita memberikan sesuatu kepada seseorang dari rumah Tanpa izin suaminya, dia dianggap berdosa. Maksudnya, sentiasa perlu meminta izin berada di bawah pengawasannya, hidup dalam batasan yang ditetapkannya, dan menjalani kehidupan seperti yang diinginkannya, menumpukan seluruh hidup, keinginan, dan segala-galanya kepadanya, menyesuaikan diri dengan kehendaknya. Maksudnya, sebagai seorang wanita, kamu seolah-olah hilang. atau kamu mengubah dirimu sehingga keinginan dan hasratmu sendiri tidak lagi penting di sini. Semua itu menjadi perkara kedua. Orang yang kamu letakkan di pusat utama ialah suamimu. Ia menjadi satu keadaan di mana autonomi dan kepribadian wanita diletakkan sepenuhnya ke tepi. Ya, memang ia berubah menjadi begitu. Sebenarnya biar saya jelaskan begini. Pada dasarnya saya pernah melihat seorang ahli psikologi muslim menggunakan ungkapan ini. Dia berkata begini, dalam masyarakat kita, wanita dan lelaki selalu dianggap seperti dua bahagian daripada sebiji epal. Kononnya apabila kedua-duanya bersatu, barulah menjadi lengkap. Mengambil sebiji epal, tidak sebenarnya tidak begitu. Setiap orang adalah sebiji epal yang lengkap. Apabila mereka berkahwin, mereka bersatu sebagai dua epal yang berasingan bukanlah mereka saling melengkapi untuk menjadi satu kesatuan mereka bukan setengah epal dan hubungan juga perlu dibina berdasarkan pemahaman itu saya rasa ini adalah satu pendekatan yang sangat sihat maksudnya tiada siapa perlu mengorbankan kepribadian atau ciri-ciri peribadi mereka tanpa perlu terasing dengan saling menghormati batasan masing-masing dan bukan membina hubungan berasaskan hierarki atau perintah tetapi mewujudkan suasana di mana kita boleh membina persahabatan, kasih sayang dan hubungan kemanusiaan yang mesra. Inilah yang sihat. Kalau tidak, sejauh mana rantaian arahan dan perintah boleh menjadi sihat? Oho uhuh, oho. Uhuh. Ini contoh yang sangat baik, cikgu. Maksudnya, bukannya dua separuh ipal, tetapi dua biji ipal yang penuh. Maksudnya, selain meneruskan kehidupan individu masing-masing, mereka juga boleh meneruskan perkahwinan. Ini menunjukkan bahawa hubungan di mana setiap orang mempunyai ruang sendiri dan pendapat yang berbeza juga adalah mungkin. Ini adalah dalam bentuk yang kita tidak fahami atau tidak terima hari ini. Satu lagi perkara, maksud saya, Nabi Muhammad sendiri mempunyai lapan atau sembilan isteri. Jadi yang mana satu adalah separuh ipal. Uh, Maksud saya, siapa yang benar-benar bersatu seperti Epal dengan Nabi Muhammad? Tidak, setiap orang mengekalkan kepribadian masing-masing. Setiap wanita yang hidup pada zaman Nabi Muhammad mempunyai kepribadian yang berbeza. Maksud saya, tiada siapa yang meninggalkan kepribadiannya hanya kerana berkahwin? Baiklah, kita memang membuat beberapa pengorbanan untuk menyesuaikan diri dalam hubungan. Tetapi ini bukan lagi tentang membuat pengorbanan yang sepatutnya dibuat. Mengorbankan diri sendiri, menyesuaikan diri sepenuhnya dengan meletakkan orang lain di pusat segalanya. Ini tidak sihat dalam mana-mana hubungan bahkan dalam hubungan ibu dan anak sekalipun. Begitu juga dalam hubungan suami isteri, ia juga tidak sihat. Dalam hubungan persahabatan pun ia tidak sihat. Setiap orang perlu menjadi diri sendiri terlebih dahulu supaya hubungan itu boleh menjadi sihat. Kita menganggap memikirkan diri sendiri itu sebagai sifat mementingkan diri. Maksudnya apabila seorang wanita menghargai diri sendiri, mengutamakan dirinya, ia biasanya dianggap sebagai sifat mementingkan diri dan ini adalah sesuatu yang sering dipandang pelik bahkan dihakimi. Kita sering melihat wanita dalam keluarga, dalam hubungan harus sentiasa mengorbankan dirinya untuk suami dan anak-anak. Apa yang dianggap wajar dan ideal adalah seperti itu. Sebenarnya perkara ini tidak ada dalam agama. Adakah kita perlu melihatnya lebih sebagai satu struktur budaya, satu struktur patriarki? Mengapa perkara ini tidak berubah, tidak bertukar, ia masih lagi berterusan hingga kini? Sebenarnya kalau kita lihat dalam adat Arab, wanita di sana tidaklah begitu berkorban seperti ini. Malah, tidak ada harapan yang begitu tinggi agar wanita berkorban sebegitu rupa. Di sana, wanita lebih dilihat sebagai pasangan seksual, contohnya terutamanya dalam persekitaran yang mengamalkan poligami. Oleh itu, fatwa yang dikeluarkan oleh para fakih kita bahawa wanita tidak wajib melakukan kerja rumah atau menyusukan anaknya sebenarnya berpunca daripada keadaan ini. Tetapi sudah tentu kita tidak hidup dalam suasana seperti itu. Dalam masyarakat kita, di mana ibu-ibu memikul lebih banyak tanggungjawab dan masyarakat Turki kita memang sebegitu, maksudnya dalam masyarakat Arab wanita tidak memikul tanggungjawab sebanyak itu. Tetapi kita memikul tanggungjawab tersebut bagi kita perkara ini lebih bersifat pengorbanan. Sebagai contoh, dalam masyarakat Arab apabila suami menceraikan wanita atau suaminya meninggal dunia, sebaik sahaja tempoh iddah wanita itu tamat, dia boleh berkahwin dengan lelaki lain tanpa sebarang masalah. Ini bukanlah sesuatu yang dipandang hina. Dia boleh berkahwin dengan kawan suaminya atau dengan saudara mara suaminya. Banyak perkahwinan seperti ini telah berlaku pada zaman Nabi Muhammad. Perkara-perkara ini tidak dianggap janggal. Tetapi dalam masyarakat kita, jika seorang wanita kehilangan suaminya dan mempunyai anak, walaupun dia hidup susah atau miskin, dia tetap diharapkan untuk menjaga anak-anaknya tanpa berkahwin semula. Dalam erti kata lain, jika dia lelaki, dia harus berkahwin dan isteri barunya harus menjaga anak-anaknya. Tetapi jika wanita, dia diharapkan untuk terus berada di sisi anak-anaknya dan menjaga mereka. Perkahwinannya dianggap memalukan. Ramai wanita muda yang menjadi balu tidak berkahwin semula jika mereka mempunyai anak kerana hal ini. Atau secara umumnya, mereka juga tidak mendapat ramai calon suami. Lelaki lebih suka berkahwin dengan wanita yang masih dara. Kerana lelaki juga dipandang serong jika berkahwin dengan balu, sudah tentu. Memang begitulah keadaannya. Akhirnya, kerana kita mengamalkan sistem monogami, lelaki ingin memilih pasangan yang paling sesuai dengan ideal mereka. Jadi mereka mahu membuat pilihan perkahwinan yang lebih menguntungkan dari segi umur dan status perkahwinan. Tetapi zaman sedang berubah. Sekarang ini kita menyaksikan pelbagai jenis perkahwinan yang lebih beraneka. Peranan sebagai bapa juga sedang berubah. Saya kenal beberapa lelaki muda saya kenal ramai orang muda yang melayani anak-anak mereka sama seperti ibu di rumah, menjaga anak-anak, mengambil berat tentang mereka, meluangkan masa bersama mereka dan membantu dalam kerja-kerja rumah. Saya kenal lelaki muda seperti itu. Jadi memang ada perubahan seperti ini juga. Namun hakikat bahawa masih lebih banyak pengorbanan diharapkan daripada wanita adalah sesuatu yang masih kuat dalam budaya kita. Sebab itu semua kata-kata tentang mementingkan diri sendiri ini tetapi ada satu perkara, seseorang itu mesti menjaga kesihatannya sendiri. Maksudnya, orang fikir begitu. Sekarang tiada siapa pun akan mengangkat guni kentang seberat 50 kg di atas bahu mereka kecuali kalau dia seorang atlet angkat berat dan berjalan sejauh 1 km. Dia tahu bahawa dia tidak akan mampu melakukannya. Kerana ini adalah sesuatu yang bersifat physical tetapi ada beban rohani yang setara dengannya. Maksudnya ada sesuatu yang terasa sangat berat bagi anda tetapi ini tidak kelihatan. Oleh kerana ia tidak kelihatan, wanita sering menanggung beban rohani ini, mungkin keganasan suami, keganasan psikologi atau apa-apa sahaja seperti ketidakserasian. Ada banyak lagi perkara rohani lain yang berat untuk ditanggung tetapi kita tetap mengharapkan mereka untuk menanggungnya. Ya yeah, ya. Yeah. Kenapa? Kerana nenek-nenek kita menanggungnya. Betul. Mereka berkata, "Saya menahan derita, tetapi saya tunjukkan seolah-olah saya minum sirap delima." Segala masalah disembunyikan, tidak diceritakan kepada orang luar. Tapi bagaimana pula dengan hakikat bahawa wanita-wanita itu mengalami begitu banyak penyakit, begitu tidak bahagia? Apa yang harus kita lakukan tentang itu? Maksud saya, mungkin pada masa itu mereka memang tiada jalan penyelesaian. Mereka tiada pilihan lain. Hari ini, jika orang ada pilihan, kita tidak boleh lagi mengharapkan perkara yang sama. Dan juga, mengapa sentiasa mengharapkan perubahan daripada wanita, mengharapkan pengorbanan daripada wanita? Perkara ini bukan sesuatu yang boleh dilakukan sendirian. Jika kita benar-benar mahukan keluarga yang sehat, jika kita mahu keluarga kita bahagia, jika kita ingin membina model ikatan yang selamat, maka tanggungjawab besar terletak pada kedua-dua wanita dan lelaki. Uh. Kita semua perlu berani untuk mengubah dan mentransformasikan diri kita bersama-sama. Perkara ini tidak akan berhasil tanpa melakukannya. Sekali lagi, seperti yang anda katakan, tanggungjawab untuk perubahan generasi dan transformasi ini tetap diberikan kepada wanita, kepada ibu. Kerana ibu yang membesarkan anak, mereka menganggap bahawa semakin baik, semakin berbeza. Dan jika ibu membesarkan anak yang sesuai dengan zaman, maka dia dianggap sebagai pelopor generasi baru. Namun di sini sekali lagi, peranan bapa seolah-olah diabaikan cikgu. Bukan hanya peranan bapa sahaja. Maksud saya memang peranan bapa diabaikan. Tetapi bapa, uh, maksud saya secara umumnya dalam masyarakat kita uh, diterima bahawa anak-anak dibesarkan oleh ibu mereka dan memang itulah jangkaan yang ada. Para wanita juga memang mengambil tanggungjawab ini dengan sepenuh hati dan usaha. Namun, eh berdasarkan pemerhatian saya dan kerana saya sendiri telah membesarkan tiga orang anak, uh, saya berpendapat begini. Maksud saya, pengaruh ibu terhadap anak biasanya hanya berkesan sehingga anak mula bersekolah. Dan terutamanya selepas akil balik, pembelajaran mereka lebih banyak dipengaruhi oleh rakan sebaya terutamanya jika faktor bapa tidak wujud eh jika anak-anak tidak dapat menjalin hubungan yang sihat dengan bapa mereka jika tiada perkongsian yang sihat eh maka selepas itu bapa hampir tidak wujud langsung dalam kehidupan mereka maksudnya bapa hanya menjadi hiasan sahaja a eh, lelaki pun sedikit sebanyak cuba mengelak daripada tanggungjawab ini jadi menjadi bapa yang baik itu bermaksud menjadi bapa yang tidak terlalu banyak bertengkar dengan anak-anak. Sebab itu kuasa autoriti juga jatuh ke bahu ibu dan tugas membimbing anak-anak juga menjadi tanggungjawab ibu. Ini bermakna terdapat banyak beban padanya. Saya rasa sekarang ini sains dan psikologi sudah berkembang. Begitu juga pelbagai bidang sains kesihatan. Maksudnya ada banyak aspek berkaitan kesihatan dalam hal ini. Jadi tiada apa-apa yang perlu dibincangkan dari segi agama di sini. Perkara yang patut dibincangkan ialah bagaimana untuk mewujudkan hubungan yang sihat dan selamat, model hubungan di mana orang saling membahagiakan, tidak menyakiti dan tidak menzalimi hak masing-masing. Apa yang boleh dilakukan? Perkara-perkara ini perlu dibincangkan, dijadikan contoh dan uh, dibicarakan di televisyen atau di pelbagai pertemuan ilmiah. Maksudnya generasi muda kini perlu dibesarkan dengan model-model seperti ini. Apabila model-model ini tidak wujud, semua orang uh, bertindak mengikut cara sendiri mungkin pada mulanya dengan semangat perkahwinan yang baru tetapi apabila semangat itu pudar dan tiba masanya untuk berkongsi tanggungjawab serta kehidupan seharian maka eh, sama ada kebosanan mula timbul atau masalah-masalah mula muncul eh, perkahwinan mula menjadi satu beban bagi kedua-dua pihak oleh itu jika golongan yang berpegang pada agama benar-benar mengambil berat tentang institusi keluarga perkara ini tidak boleh diselesaikan hanya dengan retorik atau hujah-hujah agama semata-mata ia mesti ditangani secara pelbagai dimensi. Maksud saya sentiasa ada retorik bahawa institusi keluarga sedang rosak dan runtuh. Tetapi kita lihat tiada usaha mencari penyelesaian ataupun tindakan perkara ini. Uh, maksud saya seperti anda sebutkan tidak mencukupi. Memang ada juga usaha dan beberapa perkara, tetapi masih belum mencukupi. Maksud saya semua ini belum menjadi satu dasar negara. Maksud saya seperti yang anda katakan tadi uh, tentang tanggungjawab dalam uh, rumah tangga di kalangan lelaki muda dan sebagainya menguruskan rumah, menjaga anak. Kita melihat bahawa perkara-perkara ini sedang dilakukan, ya, yeah, perkara-perkara ini sudah mula dilaksanakan. Tetapi ia masih belum sampai ke tahap di mana ia dianggap sebagai sesuatu yang sepatutnya dilakukan. Kalaupun dilakukan, biasanya ia adalah bahagian yang disembunyikan daripada pandangan saya atau segan untuk disebutkan, tidak ditunjukkan. Saya rasa apabila kita sampai ke tahap di mana perkara-perkara ini diungkapkan dan diper tahankan sebagai sesuatu yang betul akan menjadi langkah lebih besar. Sudah tentu. Maksud saya betul seperti yang anda katakan, hubungan seperti ini sebenarnya berpunca daripada kepekaan pribadi, sifat suka menolong atau rasa keadilan individu tersebut. Kalau tidak, ini bukanlah satu dasar kebangsaan. Malah pada kita perkara seperti ini pun bukan satu dasar kebangsaan. Maksud saya di tempat kita, anak-anak tamat sekolah menengah kemahiran penjagaan diri mereka pun tidak berkembang dengan baik. Berapa ramai lelaki yang baru tamat sekolah menengah hari ini boleh menjahit butang, melipat seluar atau entahlah menyediakan makanan untuk diri sendiri? Jadi, kita pun demi memastikan anak-anak berjaya di sekolah, kita menjauhkan mereka daripada kemahiran hidup lain. Pendidikan vokasional pun memang bermasalah. Beginilah generasi muda yang sedang dibesarkan, generasi yang tidak mampu mengurus hidup sendiri, yang tidak mengembangkan kemahiran penjagaan diri. Jadi apa yang berlaku? Segala urusan diserahkan kepada ibu, jika bapa juga tidak terlibat. Saya rasa perkara ini perlu dibincangkan secara serius. Maksud saya, bagaimana anak-anak harus dibesarkan, peranan ibu dan bapa serta model hubungan antara mereka. Maksud saya hanya satu model hubungan saja. Kita tidak boleh ke mana-mana jika sentiasa cuba menyesuaikan segala-galanya dengan model hubungan nabi dan isteri-isterinya. Hari ini masalah terbesar kita ialah golongan muda terpaksa berdepan dengan pelbagai jenis ketagihan seperti ketagihan komputer, ketagihan permainan, ketagihan judi, ketagihan dadah. Semua ini maksud saya ramai keluarga menghadapi masalah-masalah seperti ini dan sebenarnya semua ini sangat memenatkan dari segi tenaga dan juga sangat membebankan dari segi moral. Oleh itu masih banyak perkara yang perlu dilakukan. Sebenarnya kita sedang berada dalam satu masalah yang sangat serius. Jika kita kembali kepada isu ketaatan, ustaz tadi kita sudah sentuh masalah keluarga dan anak-anak, tetapi soalan utama saya adalah tentang ketaatan dalam hubungan lelaki dan wanita. Apakah kaitan isu ketaatan dalam sumber agama dengan pemahaman ketaatan masa kini? Bagaimana kita memahami perkara ini? Seperti yang saya katakan, ketaatan dalam sumber agama adalah sesuatu yang khusus untuk masyarakat yang bersifat hierarki. Sekarang dalam hubungan kita, hierarki sudah semakin berkurang. Dulu, malah hierarki antara ibu bapa dan anak-anak pun sangat kuat. Sekarang kita hidup dalam masyarakat yang berpusatkan kanak-kanak. Hierarki telah terbalik. Oleh itu, hubungan ketaatan ini perlu diubah ia perlu diubah dengan cara yang sihat. Jadi harapan ibu bapa untuk menerima ketaatan tanpa syarat daripada anak-anak hanyalah satu angan-angan kosong. Lagipun walaupun perkara itu tercapai ia bukanlah sesuatu yang sihat. Begitu juga suami yang mengharapkan ketaatan sebegitu daripada isteri atau apa-apa sahaja. Malah dalam persekitaran perniagaan atau tempat kerja pun kita bercakap tentang sesuatu yang dipanggil tadbir urus. Ya, memang masih ada isu ketaatan, tetapi dalam masyarakat di mana hak asasi manusia dan konsep hak asasi manusia lebih kukuh, di mana idea kesamarataan lebih diterima, perbincangan tentang tadbir urus pun bukan lagi dari atas ke bawah, sebaliknya lebih kepada membentuk sistem tadbir urus yang melibatkan penyertaan semua orang. Ini juga sepatutnya berlaku untuk kita. Maksudnya kita harus melaksanakan semua ini secara aman. Bagaimana kita boleh menjadi lebih bahagia? Bagaimana kita boleh terus maju bersama dengan lebih bahagia? Saling menyayangi, saling membantu dan saling menyokong. Apakah model-model yang boleh kita hasilkan untuk tujuan ini dan bagaimana caranya? Jadi kita perlu melihat perkara ini dari sudut tersebut. Jika tidak meletakkan lelaki sebagai pihak yang harus ditaati hanya akan menjadikan hubungan ini jauh dari sifat semula jadi. Sebagai contoh, bapa-bapa dahulu adalah orang yang tidak mempunyai hubungan rapat dengan anak-anak mereka. Pada usia tua, mereka menjadi orang yang tidak bahagia dan kesepian. Mereka mana tidak pernah berkongsi apa-apa dengan anak-anak mereka. Akhirnya, mungkin dahulu keadaannya memang begitu. Tetapi hari ini, ia tidak semestinya perlu begitu. Kita boleh membina hubungan kita sama ada dengan mengambil inspirasi daripada model-model yang telah dicipta atau dengan mencipta sesuatu yang baru sendiri dalam suasana yang harmoni. Maksud saya, lelaki tidak sepatutnya menganggap perkara ini sebagai satu serangan terhadap kehendak atau kelelakian mereka. Inilah masalah utama di sini. Maksud saya, jika tidak ada ketaatan seolah-olah kelelakiannya tidak diendahkan, dan ia muncul sebagai satu isu kuasa. Kita tidak sepatutnya melihatnya sebagai isu kuasa seperti itu. Kerana sebenarnya pelaksanaan kuasa itu sendiri sudah menjadi satu masalah. Oleh itu saya rasa perkara ini perlu ditangani dengan cara yang lebih harmoni. Kita perlu membina bentuk hubungan yang lebih sihat, lebih hormat dan penuh kasih sayang. Jadi apa yang penting di sini? Adakah tujuan kita untuk membuat seorang lelaki berkata saya seorang lelaki yang sangat dipatuhi atau adakah tujuan kita untuk menjadi sebuah keluarga yang sehat, harmoni dan penuh kasih sayang? Yang mana satu? Kita perlu melihat dari sudut ini. Kita perlu membuat keputusan tentang keutamaan kita. Ya. Terima kasih banyak Profesor atas komen-komen berharga anda. Anda telah menyentuh perkara penting. Terima kasih Profesor. Terima kasih. Terima kasih. Para penonton dihormati hari ini, kita telah membincangkan konsep ketaatan dalam hubungan lelaki dan wanita dalam konteks Al-Quran. Jumpa lagi di episod seterusnya. Selamat tinggal!